kali dia berkata hello. Ya, patik hello. Patik. Ya, ayah nak pergi latihan. Latihan. Nampak patik. Ya, boleh tak? Dia tak. Sayang temen nak mandung ke temen. Assalamualaikum, bre. Waalaikumsalam. Kenapa tak mau? Yeh, sudah kau. Yang sedang sudah tu je kau kah? Ikan je kau salah je ubat. Sakit perut. Ije ubat sakit bre. Kau sakit mandua. Boleh. Tengah jak lom pula. Nanti kita teman gue nak jadi nanti kanyo. Jadi. Kena tu. Oh, mandu kamu. Boleh tu pakai apa ngah? Boleh. Tak angin tu. Mayra ni gue dah ni jah. Boleh ke ya, wewe hati? Ya, aku sama. Wah, masa cewek disuruh lompat? Tak mungkin. Ya. Tak mungkin kita lompat. Ya. Assalamualaikum, bro. Waalaikumsalam. Ada tamu enggak diundang. Ngapain sih? Ada cewek. Cewek apa bencong? Masa bencong? Bencong mana apa yang O? Boleh je, hai patik. Rana je nak berada-ada ni. Oh, nak masalah, hai patik. Jom siro yang kena ni. Jom siro tu. 5,000 lho. Tau gure. 4 gure. Hah? Nyan gure ke? Ada banyak cewek bro. Pura-pura, baju bibit. Angku, awak kan kapati. Kelo pura-pura bunyo. Kapaya. Yang pian nak tahu apa kena yang bak leung, bak yang kena yang. Kadang diho. Kakai pura dah roi. Angku. Angku hoi pura dah roi jawa lam jin sat. Tunang, jelong hoi no. Pura. Pura.